insyaAllah kita fokus bab yang keempat buku bertemu janji Allah semua cerita pasal alam akhirat semua cerita pasal alam akhirat kita dah habis tu hari kita sambung lagi bab yang pertama kita ulang kaji balik insyaAllah bab yang keempat judulnya Yaumul Basarah hari penggeledahan di Mahsyar Apa jua pakatan atau persatuan di dunia sekian tidak sesuai dengan keperluan akhirat semuanya tidak bermakna. Beberapa nama kepada hari kiamat telah dihuraikan dalam siri yang lalu. Namun sebenarnya masih ada lagi nama yang menjelaskan mengenai hari kiamat. Tujuan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebentar, sebentar. ada masalah. Okey. sekali lagi, sekali lagi. Beberapa nama kepada hari kiamat telah dihuraikan dalam siri yang lalu. Namun sebenarnya masih masih lagi ada nama yang menjelaskan mengenai hari kiamat. Tujuan Allah Subhanahu Wa Taala mengadakan nama yang sebegitu banyak bagi hari kiamat adalah untuk menimbulkan rasa gerun dan insaf dalam kalangan orang-orang mukmin apabila disebutkan nama-nama kiamat itu kerana setiap nama mempunyai pengertian masing-masing yang menggambarkan suasana akhirat yang sangat dahsyat satu satu daripada nama kiamat ialah yaumul sadai atau yaumul sadri yang bererti pecah belah ataupun bercemperah sebagaimana yang dijelaskan dalam firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud pada hari itu manusia keluar dari kubur dalam keadaan bermacam-macam yakni bercempera supaya diperlihatkan kepada mereka balasan pekerjaan mereka surah az-zalzalah ayat yang ke-6 manusia dibangkitkan dari kubur dalam keadaan bercempera dan berpecah belah di dunia Manusia hidup berkeluarga, berkelompok, berpeluak, berpuak Mengenali dan bergaul antara satu sama lain Sehingga mereka tidak merasa kesorangan Tetapi sebaik sahaja ditiup sangka kala kedua Manusia dibangkitkan dari kubur masing-masing Dalam keadaan gawat dan huru hara itu Manusia bercempera tanpa keluarga Anak isteri di samping Tiada taulan, tiada jiran di sisi di suatu penempatan baru di padang mahsyar di sekeliling mereka ialah orang-orang asing yang tidak dikenali ayah tidak tahu anak mereka di mana gerangannya isteri tidak mengetahui suami di ceruk mana Perdana Menteri tidak dapat menghubungi anggota kabinetnya pemimpin persatuan tidak tahu pengikutnya ke mana menghilang semuanya asing dan mereka tidak bertegur sapa kerana masing-masing membawa nasib diri apa juga pakatan ataupun persatuan di dunia Sekiranya tidak sesuai dengan keperluan akhirat Semuanya tidak bermakna Sebab itu Jika menghendaki pakatan di dunia ini Boleh terus menerus hingga ke akhirat Maka semua pakatan yang hendak dibuat dilaksanakan di dunia ini Biarlah selaras dengan kehendak Allah Iaitu pakatan sesama mukmin atas dasar iman dan takwa. Sekiranya hendak mendidikan rumah tangga Lakukan secara mukmin, bermuamalat sesama mukmin bermasyarakat bersiasah secara mukmin apabila pakatan sesama mukmin dapat dilakukan dengan mengambil dasar dan ikatan dasar akidah dan lunas-lunas takwa kepada Allah maka segala natijah daripada pakatan itu hanyalah dalam lingkungan yang diredai Allah Subhanahu wa taala dengan demikian manusia akan terselamat di dunia ini dan tidak akan bercempera di hari akhirat. Sesungguhnya manusia mukmin akan dihimpunkan di akhirat dalam satu kelompok untuk bersama-sama menikmati kebahagiaan di dalam syurga. Selain itu, hari kiamat juga disebut sebagai Yaumul Basarah yang bererti hari porak peranda. Ibarat pencuri atau perompak yang masuk ke dalam sesebuah rumah, mereka menyelongkar semua barang hingga berselerak kerana mencari sesuatu Selagi barang-barang berharga yang dicari belum ditemui, maka selagi itulah mereka terus menghambur dan menyelongkar semua yang ada sehingga semua menjadi berselerak dan lintang-pukang. Basarah juga bererti menjejaki dan memeriksa daripada seorang ke seorang kerana mencari seseorang di tengah-tengah himpunan -tengah yang ramai, seperti pegawai kastam yang mengadakan pemeriksaan dan mengelidah cerita perinci kerana mencari barang seludup ataupun mencari dadah yang tersembunyi Yaumul Basarah itu juga bererti pembongkaran segala tulang belulang manusia Tulang belulang manusia yang bercampur dengan tanah di dalam kubur bagi memisahkan antara tulang-tulang itu dengan tanah Seterusnya Yaumul Basarah bagi memisahkan antara golongan kafirin dan juga golongan mukminin sesudah dua golongan itu terpisah antara satu sama lain kemudian diadakan pula penggeledahan dalam kalangan mukmin bagi mencari puak-puak munafik sehingga puak-puak munafik dapat disisihkan akhirnya terjadilah tiga kelompok manusia iaitu golongan mukmin golongan munafik dan golongan kafir Imam Muslim meriwayatkan sebuah hadis daripada Abu Hurairah katanya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan sekalian manusia yang terdahulu dan manusia yang terkemudian dalam himpunan yang satu kemudian Allah Subhanahu wa taala keluarkan seperti tengkuk dari dalam neraka lalu mematuk ke kepala puak buat kafir dan munafik dan mencampakkannya ke dalam neraka sebagaimana burung-burung mematuk biji-bijian di pasir hadis sahih dalam hadis tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu bahawa Allah Subhanahu wa taala menjadikan tengkuk-tengkuk daripada api neraka yang tugasnya hanya untuk memagut orang-orang kafir dan munafik untuk dihumbankan ke dalam neraka selepas semua puak kafir dan munafik dipagut oleh tengkuk-tengkuk neraka dan dihumbankan ke dalamnya maka yang tinggal hanyalah golongan mukmin tengkuk-tengkuk api neraka itu tahu membezakan antara puak-puak kafir dan munafik dalam golongan mukmin sebagaimana burung-burung dapat mengutip biji-bijian yang bertaburan di atas pasir walaupun antara pasir dan bijian itu hampir serupa Namun burung-burung itu tidak akan tersilap memilih di antara biji-bijian dan pasir. Golongan kafir dan golongan munafik tidak dapat menyorokkan diri di halayak ramai. Kerana tengkuk-tengkuk yang Allah jadikan daripada api neraka itu dapat membezakan antara mukmin dan kafir dan juga munafik. Ia akan mengutip bersih sekalian kufar dan munafikin tanpa seorang pun yang tertinggal. Inilah yang menjadikan orang-orang makrifat yang faham mengenai Yaumul Basarah tidak akan duduk senang. Sentiasa serba salah apabila mereka sentiasa terbayang tengkuk-tengkuk api neraka yang berkeliaran di atas kepala manusia. Dia amat bimbang kalau dirinya termasuk antara orang-orang yang bakal dipagut, dipatuk oleh api neraka itu. Sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang bermaksud akan dibawa oleh para malaikat daripada kalangan manusia di sebelah kiri. Lalu Baginda menyeru daripada kalangan manusia itu dengan katanya, Wahai sahabatku, apa yang terjadi kepadamu? Lalu Allah Subhanahu Wa Taala berkata kepada Baginda, Sesungguhnya kamu, Wahai Muhammad, tidak tahu yang telah diadakan diada selepas ketiadaanmu. Inilah perkara yang sangat ditakuti oleh orang-orang mukmin kerana antara berduyun-duyun manusia yang dihalau malaikat ke arah kiri ini ke arah neraka ada yang dipanggil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan panggilan ya ashabi wahai sahabatku artinya mereka dipanggil menjadi sahabat ataupun orang yang menjadi pengikut baginda pun turut dihalau ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala memberitahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun mereka adalah orang-orang yang menjadi pengikut baginda namun mereka telah mengadakan sesuatu selepas baginda wafat iaitu mengadakan sesuatu yang bukan daripada ajaran baginda mengadakan-adakan itu artinya mengadakan kerja bid'ah ah. sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan dalam sabdanya bahawa setiap yang bid'ah ah itu adalah dolalah sesat. Wallahu a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Habis sudah bab yang ke 4 Kita akan berpindah ke bab yang kelima. Bab ini bertajuk golongan yang aman daripada kegemparan besar. Golongan yang aman daripada kegemparan besar. Insya-Allah bab yang kelima akan kita baca di hari yang mendatang insya-Allah